Adakah baca Qunut Nazilah sebab digantung Parlimen Ajaran Islam? Pada Khamis 18 Julai lalu, Yang di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul memutuskan bahawa Ahli Parlimen Machang Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal digantung daripada menghadiri sidang Dewan Rakyat selama 6 bulan. Tindakan tersebut diambil kerana Ketua Armada Bersatu itu membuat dakwaan daripada sumber surat layang. Kononnya seorang individu dari Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP menjadi dalang kepada penjualan sebahagian saham Malaysia Airport Holding Berhad MAHB kepada Global Infrastructure Partners GIP yang dimiliki sepenuhnya oleh Blackrock Incorporated. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Sri Azalina Othman Said ketika mengemukakan usul berkenaan berkata, tindakan ahli parlimen menggunakan surat layang sebagai sumber maklumat tidak boleh diterima. Kita ni bertanggungjawab. Kalau kita rujuk kepada dokumen yang sahih, saya yakin kerajaan tidak ada masalah. Salah tetap salah. Tetapi jangan kita pakai surat layang sebab kita akan membuka floodgates. Semua dalam dewan akan guna surat layang. Sekarang dengan ada AI, kecerdasan buatan sekarang, tak tahu mana betul, mana salah. Tanggungjawab kita ialah buat undang-undang, bukan kita tuduh ikut surat layang kerana orang hantar. Kalau kita tidak buat ketetapan, kita akan membuka budaya buruk di kalangan ahli parlimen, peringkat kerajaan dan pembangkang, tegas beliau. Azalina berkata perbuatan ahli parlimen Machang itu telah memberi kesan buruk bukan sahaja kepada individu yang didakwa tetapi juga secara umum pegawai agensi kementerian yang teranaya kerana dalam perbahasan tidak boleh menyebut kelakuan atau sifat siapa-siapa pegawai kerajaan selain kelakuan tatkala menjalankan urusannya sebagai pegawai kerajaan. Berhubung bantahan daripada pembangkang bahawa individu berkenaan bukan penjawat awam, Ahli Parlimen Pakatan Harapan Bangi Shahrizan Johan menjelaskan KWSP adalah agensi kerajaan Malaysia, maka individu yang disebut itu adalah pegawai kerajaan selaras dengan Akta KWSP. Saya cuma nak maklumkan bahawa Akta KWSP Seksyen 69A Akta Perlindungan Pihak Berkuasa Awam terpakai kepada pegawai KWSP. Kedua, ahli lembaga panel pelaburan dan pegawai disifatkan sebagai perkhidmat awam di bawah Seksyen 70 Akta KWSP jelasnya. Jumlah ahli yang berhormat tidak hadir ketika perbahasan itu ialah 46, manakala tidak mengundi 3, yang bersetuju 110 dan yang tidak bersetuju 63 orang. Sejurus selepas Johari mengumumkan keputusan tersebut, Ahli Parlimen Perikatan Nasional Jasin Zulkifli Ismail terus bangun dan mengetuai semua ahli parlimen pembangkang untuk membaca doa Qunut Nazilah. Siapa Zulkifli Ismail? Beliau ialah Ketua Dewan Ulama' PAS Negeri Melaka dan juga Timbalan Ketua Dewan Ulama' PAS Pusat. Zulkifli dalam satu klip video ceramahnya beberapa tahun lalu mendakwa bahawa hanya PAS memperjuangkan Islam dan kebenaran. Ketika mengulas mengenai pihak yang memegang fikrah politik bukan PAS, beliau berkata, DAP, UMNO dan parti-parti lain tidak beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak beriman dengan manhaj Islam. Kita nak ikut cara dan rentak NGO, rentak parti-parti lain, maka kita sudah membelakangi nas Al-Quran dan telah menanggalkan sifat keistimewaan kita yang menjadikan kita khaira ummatin, sebaik-baik umat di sisi Allah dan di sisi manusia, ujarnya dalam video tersebut. Maksudnya, pengikut parti-parti lain yang tidak disebut oleh beliau seperti Keadilan, Amanah, GRS, GPS dan Warisan turut digolongkan dalam kumpulan yang sama dengan DAP dan UMNO. Parti-parti selain PAS ini tidak beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan manhaj Islam, iaitu kaedah menegakkan akidah, perancangan dan amalan yang sistematik. Sirah Rasulullah SAW adalah manhaj kerana ia mengandungi pentafsiran dan penjelasan seluruh ajaran Allah Subhanahu Wa Taala seperti yang terkandung dalam Al-Quran. Dalam erti kata lain, kenyataan Zulkifli itu menyifatkan mereka yang bukan ahli PAS adalah bukan pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Justru apabila rakan di dalam komponen partinya digantung keluar Dewan Rakyat, beliau terus sentap seolah-olah yang digantung ialah Islam, yang diancam adalah Islam, bukan Wan Ahmad Faisal seorang ahli politik. Demikian pemimpin PAS yang digelar Tuan Guru oleh pengikutnya itu mentakfiri mereka yang tidak sehaluan dengan politik PAS. Sedangkan hakikatnya, Wan Ahmad Faisal telah melanggar perkara 63/2 Perlembagaan Persekutuan berhubung imuniti ahli parlimen apabila menggunakan sumber surat layang yang tidak diketahui kesahihannya, bukan fakta, untuk memburukkan penjawat awam dan institusi yang dipimpinnya KWSP. Tanpa tabayun, jika dibiarkan, ia menjadi fitnah yang bertali arus. Malangnya bacaan Qunut Nazilah sebagai cubaan untuk mensucikan Wan Ahmad Faisal hanyalah seumpama menyemai kegentaran dan kebencian dalam kalangan rakyat yang turut sama menonton video prosiding di parlimen pada hari berkenaan. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina wa na'udhu bika min shururihim. Amin. Allahumma baddid shamlahum. Amin. Farrik jam'ahum. Amin. Washattid kalimatahum. Amin. Wasalzil aqdamahum. Amin. Wasallit alayhim kalban min kilabik. Amin. Ya qahhar. Amin. Ya jabbar. Amin. Ya muntaqim. Amin. Ya Allah. Amin. Ya Allah. Amin. Ya Allah. Amin. Allahumma ya munzil al-kitab. Amin. Wa ya mujri as. Menurut riwayat ketiga Rasulullah SAW mengerjakan ibadah haji yang terakhir, maka pada 9 Zulhijjah tahun 10 Hijrah di Lembah Uranah, Bukit Arafah, baginda menyampaikan khutbah terakhir yang diantaranya mengandungi amaran. Ketahuilah bahawa setiap Muslim adalah bersaudara kepada Muslim yang lain. Kamu semua adalah sama, tidak seorang pun yang lebih mulia dari yang lainnya kecuali dalam takwa dan beramal soleh. Ingatlah bahawa kamu akan menghadap Allah pada suatu hari untuk dipertanggungjawabkan di atas segala apa yang telah kamu kerjakan. Oleh itu, awasilah agar jangan sesekali terkeluar dari landasan kebenaran selepas ketiadaanku. PAS adalah sebuah parti politik yang turut serta dalam sistem demokrasi perwakilan yang Malaysia amalkan. PAS bukan agama, sebaliknya pemimpin parti itu hanya menunggang agama.